Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedikit peringatan daripada UAK di Ramadan ini. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah. Apa kata Nabi? Innal saimi 'inda al-fitrihi da'watun la turadu au kama qal. Sesungguhnya bagi orang yang berpuasa ketika dia nak berbuka puasa, doanya tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, inilah masanya. Ketika mana 5 minit ataupun 10 minit kita nak berbuka puasa, makanan berada di hadapan, itulah masa yang paling mustajab. Tapi banyak orang dia buat tak kisah. Masa itulah tuan-tuan angkat tangan sebelum azan berkumandang. Doa banyak-banyak. Di antaranya, ya Allah, ampunlah dosaku ya Allah. Ampunlah dosa ibu dan ayahku. Mintalah apa nak minta. Ada kalangan kita yang tak ada anak, minta ya Allah, berikan aku, kurniakan aku seorang anak. Yang tak ada anak lelaki, minta anak lelaki. Minta doa ketika itu mustajab. Ketika mana? Ketika nak berbuka puasa. Jadi ambil kesempatan hari yang pertama ini, 5 minit sebelum berbuka, sebelum azan, doa tuan-tuan sepuas-puasnya. Daripada UAK, Ramadan Karim.